السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله لو لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق <applause> الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الحديث حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي sidang jamaah yang dirahmati Allah saya doakan mudah-mudahan kita semua beroleh kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada segala bala bencana dan saya doakan mudah-mudahan Allah permudahkan kita bertemu dengan Lailatul Qadar amin ya rabbal alamin Allahumma ja'alna minal muwaffaqin bilailatil qadar amin ya rabbal alamin Sidang jamaah yang dirahmati Allah, saya ingin menyambung Uh, perkongsian kita seperti yang semalam iaitu berkaitan dengan uh, sikap manusia umat Islam ketika berpuasa sikap manusia ketika berpuasa sebelum saya meneruskan uh, kuliah pada hari ini terlebih dahulu saya ingin tuan-tuan uh, kalau boleh tuan-tuan bagi tahu clear ataupun tidak tuan-tuan eh siapa yang ada di online sekarang ni boleh tulis tuan-tuan ni? -tuan, clear ataupun tidak? Okey tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Sebelum saya sambung tuan-tuan ni, -tuan, sikap manusia ketika berpuasa, tuan-tuan saya ingin mengucapkan selamat hari raya, eh selamat hari raya. Selamat hari guru. Selamat hari selamat hari guru kepada seluruh guru di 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 Malaysia tuan-tuan. Mudah-mudahan kita menjadi guru yang cemerlang di dunia dan di akhirat dan mudah-mudahan jasa sebagai guru menyebabkan Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Adik-tentan okay, si dan jamaah yang dirahmati Allah. sikap manusia yang kelima pada hari ini, semalam kita sampai yang keempat, hari ini yang kelima. Sebahagian umat Islam ada yang tidak melakukan solat kecuali dalam bulan Ramadan sahaja tapi orang kata ke okay, oklah okay tu. Tapi tuan-tuan, bulan Ramadan je. Tapi yang biasa saya tengok tuan-tuan ni, -tuan, ada yang kalau bulan biasalah, sekarang ni musim PKP ni kita tak boleh nampak sangat. jadi tuan-tuan ni -tuan, ada setengah kalau bulan dulu, tahun, tahun dulu, Ramadan tahun lepas, ada di kalangan orang yang uh, hanya melaksanakan solat sunnah tarawih sahaja. Solat fardu yang lain tak buat. Dia kata sebab apa nama, uh, sebab terawih hanya ada pada bulan Ramadhan sahaja. Jadi dia tumpukan itu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, sidan jama'an rahmati Allah. Yang ini dia sebut orang yang jenis solat, tuan-tuan ni, bila masuk bulan Ramadhan. Bila berakhirnya Ramadhan, habislah waktu untuk dia solat. Ini ada di kalangan manusia yang sedemikian tuan-tuan ni. Sedangkan kita tahu tuan-tuan ni -tuan, Nabi pernah menyebutkan kepada kita As-salawatul khamsu wal jumu'atu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza jatunibat al kabair Nabi kata solat lima waktu Jumaat ke Jumaat dan Ramadan ke Ramadan menghapuskan dosa-dosa yang terdapat di antara keduanya. Makna dia antara satu solat ke satu solat. Contohnya tadi kita semayang asar. Tuan-tuan ni sampai ke maghrib. Eh, mungkin ada kesilapan dan sebagainya di kalangan kita. Tuan-tuan ni bila kita laksanakan maghrib nanti. Maghrib itu akan menghapuskan dosa antara asar sampai maghrib ni. Lepas tu, tuan-tuan ni, mungkin uh, lepas selesai maghrib, ada kesilapan dan sebagainya. Mungkin, tuan-tuan ni, uh, bila kita solat insya, maka, tuan-tuan, apa yang berlaku antara solat uh, maghrib insya tadi, tuan-tuan ni, silap kita. Maka, solat insya menyebabkan Allah hapuskan kita. Begitulah seterusnya, tuan-tuan. Dan bila kita melaksanakan solat Jumaat, Jumaat ke Jumaat ini, tuan-tuan ni, Salat Jumaat ni hebatnya Tuan Tani Dia boleh menghapuskan dosa kita Sebab itu Tuan Tani kita doa pada Allah Mudah-mudahan kebenaran, keizinan Tuan Tani Allah terus kurniakan kepada kita Walaupun sekarang ni sudah Dibenarkan melaksanakan salat fardu, uh, Jumaat Ataupun salat berjamaah Dalam jumlah yang agak terhad eh, Tuan Tani tapi kita doa sama-sama kepada Allah Ta'ala Mudah-mudahan Allah segera Uh, uh, kurniakan keizinan kepada kita semua untuk solat Jumaat berjamaah dan juga tuan-tuan ni uh, solat fardu berjamaah dan insya-Allah tuan-tuan ni solat tarawih yang berbaki beberapa hari lagi tuan-tuan ni mudah-mudahan begitu juga dibenarkan solat uh, Aidul Fitr secara berjamaah insya-Allah tuan-tuan amin ya rabbal alamin jadi tuan-tuan sidang jamaah dirahmati Allah jadi tuan-tuan Ramadan ke Ramadan juga adalah penghapus dosa di antara keduanya. Selagi mana kata Nabi idza jutuni batil kabair apabila dia menjauhi dosa-dosa besar. Jadi tuan-tuan itu sikap yang kelima. Sikap yang keenam manusia yang sedang berpuasa disebutkan dalam buku ini iaitu sebahagian manusia ada yang bersungguh-sungguh menjaga solat tarawihnya. Tetapi sayangnya mengabaikan solat-solat fardu seperti zuhur, asar, subuh. Ada di kalangan kita yang subuh ni telajak tidur tuan-tuan eh. Bangun sahur, bangun sahur Alhamdulillah Tapi tidak boleh sabar untuk menunggu melaksanakan solat Solat subuh Tuan-tuan, tidur Tidur waktu tu memang Kalau ikut nafsu kita, kita kata sedap Ya, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Nabi menyebutkan kepada kita tuan-tuan, tolong ingat dan jadikan panduan kepada diri kita semua tuan-tuan. Saya jadikan untuk diri saya, tuan-tuan jadikan ini sebagai pedoman kepada kita. Nabi kata apa tuan-tuan ni? Asqalus salata, asqalus salati, asqalus salati alal munafiqin salatul isya wal subuh wasalatul fajar Nabi kata solat yang paling berat kepada orang munafik ialah tuan-tuan iaitu solat insya' dan solat subuh Siapa yang rasa berat untuk melaksanakan solat insya' tuan-tuan ada tanda-tanda munafik Siapa yang terasa payah untuk melaksanakan solat subuh tuan-tuan Nabi kata itulah tanda-tanda kemunafikan yang ada pada diri kita jadi kita pakat-pakat jagalah tuan-tuan eh. Ya? Apa pun tuan-tuan saya lebih suka tuan-tuan dalam kita melaksanakan ibadat kepada Allah ini tidak lain dan tidak bukan perlunya bantuan daripada pencipta kita Allah Azza wa Jalla. Sebab tu tuan-tuan boleh tengok dalam lafaz azan sampai kepada lafaz hayya 'alas solah. Apa makna hayya 'alas solah? Marilah menunaikan solat. Apa yang perlu kita ucapkan Nabi ajar? iaitu la haula wala quwwata illa billah. Apa makna la haula wala quwwata illa billah? Tidak ada daya dan kekuatan. Aku tidak ada daya dan kekuatan ya Allah kecuali Engkau bantu aku. La haula wala quwwata illa billah. Makna dia tuan-tuan ni, kita ni tidak ada daya dan kekuatan. Apa-apa pun dalam hidup kita lebih-lebih lagi mengabdikan diri kepada Allah perlunya bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan ni, Tuan, eh, mintalah tolong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hari ini eh, kita dapat melaksanakan ibadat puasa tuan-tuan sudah bagus. Doa pada Allah supaya Allah permudahkan kita melaksanakan solat pula tuan-tuan. Itu yang terbaik tuan-tuan. Eh? Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Tuan-tuan, eh, kemudian yang ketujuh dalam buku ini disebutkan sikap manusia ketika berpuasa ada manusia yang bersungguh-sungguh melaksanakan kiam Ramadan. Maknanya dia bangun beribadat pada waktu malam eh dengan solat tarawihnya, dengan solat witirnya, tuan-tuan eh? serta ibadat-ibadat lain seperti tadarus. Kalau dulu saya tuan-tuan ni pernah menyertai tadarus sampai pukul 1 pagi. Seronok dengan member-member ramai-ramai tuan-tuan ni. Eh, tadarus ni tuan-tuan. Ada yang paling awal sikit tuan-tuan ni sampai apa nama? Pukul 12. Bila kita menyertai grup apa nama tadarus yang jenis yang kumpulan kita semua yang lancar-lancar, alhamdulillah mungkin habis awal. Tapi kalau grup yang ada yang sahabat-sahabat kita yang masih lagi istilah dia tuan-tuan ni masih minta maaf tuan-tuan saya sebutkan merangkak, mungkin kita akan cecah sampai pukul 12 malam pukul 11 12 malam. Eh tapi tuan-tuan ni kalau kita menyertai tadarus ni ada sahabat yang masih lagi bacaan dia tidak lancar. Raikan tuan-tuan, mudah-mudahan kita juga termasuk orang yang boleh termasuk eh, sebaik-baik manusia ialah orang yang belajar Quran dan mengajarkannya. Jadi kita raikan dia. Quran ini kena selalu baca tuan-tuan eh -tuan barulah dia akan melekat di lidah kita, lancar lidah kita tuan-tuan. Saya sendiri pun bila lama tak baca Quran tuan-tuan ni bila kita nak baca balik lidah jadi kerah tuan-tuan. Eh Quran ni bila kita selalu baca dan alhamdulillah Ramadan bulan Quran ramai popo kita baca Quran termasuk saya sekali tuan-tuan ni kita lebih senang tuan-tuan dalam bulan Ramadan baca Quran. Kita doa sami-sami baca Quran ya Allah kalau bulan Ramadan ini Allah eh permudahkan kita baca Quran ya Allah. Masuk bulan lain pun biarlah mudah juga tuan-tuan ni kita baca Quran. Amin ya rabbal alamin. Jadi tuan-tuan ni ada yang bersungguh-sungguh solat tarawihnya sungguh-sungguh, Witirnya sungguh-sungguh, baca Quran tadarusnya sungguh-sungguh, tapi sayangnya dia mengabaikan ahli keluarganya. Ah, macam tu pula. Ya. Anak dan isteri dia tak tahu ke mana tuan-tuan? kadang-kadang tuan-tuan ni saya kalau musim biasa ni kita kita pergi terak, apa nama tazkirah tuan-tuan ni ada setengah surau masjid tuan-tuan di di sekitar surau masjid ini ada budak-budak waktu kita sedang solat tarawih dia orang duk main merechu pom tuan-tuan terkejut apa nama bila kita apa nama bila pula imam kita tuan-tuan ha jadi menyebabkan tuan-tuan kadang-kadang imam pun tersasul ayat terlupa dah tuan-tuan apa salahnya tuan-tuan waktu kita solat tarawih kita tarik anak kita. Sekurang-kurangnya lapar rakaat selesai dulu. Lepas daripada tu nak pergi main pergilah. Nah, ha? jangan sampai kita terpalit juga dengan dosa dengan sebab anak kita menyebabkan terganggu jemaah yang sedang beribadat, kita juga akan mendapat saham dosa tuan-tuan. Jadi tuan-tuan bawa mari. Jangan abaikan anak isteri. Anak isteri lantak pergi mana? kita janji kita buat amal ibadat. Tuan-tuan, jenis orang macam ni, orang yang dikira akan menda tergolong dalam orang yang muflis di hari akhirat. Nauzubillah min dzalik. Ah jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Jadi tuan-tuan, uh, kita kena patutnya anak isteri ni perlu dinasihatkan eh supaya menjaga amal ibadat dalam bulan Ramadan sama macam kita, tuan-tuan. Kadang-kadang ada di kalangan kita yang biarkan kita pergi masjid surang anak isteri kita pergi eh shopping tuan-tuan nah pergi ke masjid india nah eh, pusat-pusat membeli-belah dan sebagainya dan ada yang teruk lagi kita pergi masjid anak pergi pusat hiburan na'udzubillahi minzalik nah kita pergi masjid eh bini kita duk tengok TV dekat dekat rumah nah sedangkan Allah Subhanahu wa taala pesankan kepada kita dalam surah at-tahrim ayat yang keenam ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu qunu wa ahlikum nara wahai orang yang beriman jagalah diri kamu kita memang jaga diri kita alhamdulillah tapi kena ingat Allah suruh lagi eh bukan setakat jaga diri kita eh Allah kata wa ahlikum jaga juga ahli keluarga kita jangan sampai ahli keluarga kita akan menahan kita eh waktu kita dihisap di hari akhirat nanti alhamdulillah pahala banyak kemudian tuan-tuan bila diizinkan masuk syurga isteri tahan mengadu pada Allah sebab kita tak jaga dia dulu di dunia eh sehingga eh pahala kita diberikan pada isteri sebahagian Kemudian eh, anak kita tahan lagi, saudara mara kita tahan lagi. Nauzubillah min zalik. Tuan-tuan ni. Eh? jagalah diri kita, jaga ahli keluarga kita. Yang ke-8 tuan-tuan, eh, sebelum kita berbuka puasa ni sebagai renungan kepada kita semua, iaitu tuan-tuan ni -tuan, yang ke-8 sebahagian manusia ada yang membawa serta anak-anak dia Eh, yang masih kecil ke masjid untuk solat terawih. Kemudian membiarkan mereka membuat bising. Dan bermain serta berlari ke sana kemari di dalam masjid. Sehingga jemaah lain merasa terganggu kekhusyukan mereka. Ha, ini juga tuan-tuan. Saya sebut dah juga tadi tuan-tuan. Kalau anak kita yang boleh kita kontrol pergi masjid ni. Bawalah. Itu yang terbaik. Anak ni bawa masa kecil. Lagi bagus tuan-tuan. Ha, daripada kecil lagi kita dah bawa dia pergi masjid. Tuan-tuan. Itu yang terbaik. Tapi tuan-tuan. Kalau anak itu yang uh, yang bo apa nama kita panggil hyperaktif. Oh, tak boleh nak kontrol. Jangan bawa. Jangan bawa tuan-tuan Itu yang terbaik tuan-tuan eh. Kita kena jaga tuan-tuan adab uh, kesucian masjid, menghormati rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita kena ingatkan diri kita dan anak-anak kita jaga adab bila datang ke rumah Allah Ta'ala. Kesembilan tuan-tuan ni sebahagian manusia dalam bulan Ramadan ada yang sangat suka membanding-bandingkan antara satu imam dengan imam yang lain. Ini waktu solat solat fardu lah, solat tarawih berjamaah tuan -tani. Maka mereka akan mencari imam-imam yang sangat merdu suaranya. Nah, memanglah tuan-tuan Kadang-kadang nak nak apa nama kita nak rasa seronok bila beribadat ni khususnya solat kadang-kadang kita nak cari juga imam yang bagus jadi kita pun rasa seronok. Eh? Cuma sahaja tuan-tuan, uh, kadang-kadang jangan sampailah kita uh, ke peringkat mengumpat ataupun kita menghina ataupun kita kata mengunjing. Nah. Ha. Uh, jadi tuan-tuan, tuan-tuan uh, sidang jamaah rahmati Allah. Yang ke-10 tuan-tuan. Sebahagian manusia ada yang bersungguh-sungguh menjaga terawih dan witirnya serta kiam iaitu melaksanakan solat malam eh hingga sampai ke pertengahan Ramadan sahaja ya eh. kemudian bila masuk kepada pertengahan yang terakhir dia jadi malah dia panggil hangat-hangat tahi kucing ke apa nama tu nah eh. ke hangat-hangat tahi ayam mana lebih hangat antara eh boleh ha tak ada masalah silakan jadi tuan-tuan, sidang jemaah yang dirahmati Allah. Jadi tuan-tuan ni uh, saya pun tak tahulah tuan-tuan ni uh, mana hangat antara tahi ayam dengan tahi kucing. Jadi saya main sebut je tuan-tuan. Cuma sahaja saya nak sebut tuan-tuan, orang yang macam ni rugilah sebab yang paling kemuncak bulan Ramadan ialah hujung dia. Jadi kita sekarang ni di kemuncak Ramadan tuan-tuan, kalau boleh kita lipat gandakanlah amal ibadat kita, kurangkanlah tuan-tuan ni uh, Tuan-tuan, uh, kita kurangkanlah sembang-sembang. Betul tak, Yang? Eh? Jadi, tuan-tuan, sidan jama'an rahmati Allah. Eh? Saya pun kena tegur juga dekat isteri saya. Kadang-kadang, eh? sebab baru sampai Kuala Lumpur, jadi jumpa member, banyak cerita. Jadi, lebih juga sembang. Tapi, tuan-tuan ni, -tuan, kita pakak jaga. Tingkatkan amal ibadat kita. Banyakkan salat kita. Eh? Banyakkan baca Quran kita, zikir kita dan sebagainya. Okey, tuan-tuan, sidang jamaah dan rahmati Allah. Sebab di hujung Ramadan lah yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala adanya Lailatul Qadar. Khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada seribu, seribu bulan. Ha, jadi, tuan-tuan, sidang jamaah dan rahmati Allah. Ha, Rosdi Wani. Ha, Hangat-hangat tai ayam. Okey, tuan-tuan, sidang jamaah dan rahmati Allah. Terima kasih ha, Hamzah Mustafa. Safwan Pamidi, eh, Rosdi Senik dan uh, pak saudara saya ni, Pak Sunazri Nazri kerana sudi menonton. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Kalau tuan-tuan sudi share-sharekan lagi, mudah-mudahan tuan-tuan ni kita sama-sama dapat pahala. Tuan-tuan uh, yang ke sebelah sebahagian manusia ada yang tidak pernah mengenal Al-Quran kecuali hanya dalam bulan Ramadan. Ah, uh, ini menyentuh kita jugalah tuan-tuan eh kadang-kadang kita ni bulan Ramadan je pegang Quran kuat bulan lain dia jadi sibuk sebab tu saya duk perhati pada diri saya tuan-tuan eh? bila kita nak pegang Quran nak nak, nak beribadat ni memang perlu kepada sabar tuan-tuan walaupun dalam bulan Ramadan pun kadang-kadang kita kadang-kadang dia ada gangguan-gangguan ni yang datang tuan-tuan ni. -tuan, eh? untuk ganggu kita meninggalkan benda yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ini itu yang masalah tuan-tuan ni. Jadi kita perlu kepada sabar. Baca Quran tu sabar tuan-tuan. Zikir perlu sabar tuan-tuan. Nah, inilah sabar yang paling tinggi tuan-tuan Jadi tuan-tuan si dan yang rahmati Allah, mudah-mudahan tuan-tuan ni jangan sampai berakhirnya Ramadan Quran kita tinggalkan. Nah. ini nama dia yang nabi sebut eh di hujung-hujung Ramadan ni nabi kata jangan kamu jadi hamba kepada Ramadan. Mana dia bulan Ramadan je kita banyak beribadat. Bulan lain tak ada. Jadi kita ambil lah Ramadhan ini sebagai uh, kita panggil titik tolak tu. Nah betul tak yang? Uh, apa nama kita panggil Ramadhan ini sebagai bulan latihan bagi kita, eh, supaya masuk bulan lain, nah eh, kita dapat terus mengamalkan eh, ibadat dalam keadaan istiqamah dan istiqamah itulah yang paling bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua belas, Sebahagian manusia ada yang gemar membaca Al-Quran tetapi tidak berusaha untuk memahami kandungannya. Ini termasuk kita juga lah tuan-tuan. Iaitu dengan mentadaburkan dan memikirkan isinya. Jadi tuan-tuan kita ni Alhamdulillah sekarang ni zaman PKP. Ada setengah-setengah ustaz dia buat kuliah secara online ni. Yang jenis tadabur Quran kita letaklah tuan-tuan ni. Letaklah apa nama pasanglah tuan-tuan ni live, live tersebut tuan-tuan ni, -tuan, walaupun kita buat kerja-kerja lain, sambil tu tuan-tuan ni telinga kita, kita jamu dengan mendengar tadabur Al-Quran tuan-tuan eh? jadi tuan-tuan, Alhamdulillah kemudahan zaman sekarang ni tuan-tuan ni, teknologi mudah-mudahan kita jadikan teknologi kemudahan teknologi ni eh, untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, walaupun kita buat kerja lain kita duduk melipat baju kita duduk masak betul tak? kita duduk membasuh baju, sapu rumah, mop rumah. Betul tak? Ha, kita boleh pasang apa nama kita onkan live pengajaran dan sebagainya, tuan-tuan. lebih-lebih lagi tadabbur al-Quran, eh kalamullah azza wajalla. Okey tuan-tuan, walaupun kita baca Quran tanpa memahami sudah berpahala tuan-tuan ni tapi bayangkan kalau kita mentadabur makna dia lagi besar pahala yang dikurniakan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita semua. Yang ke-13 tuan-tuan ni ada juga golongan yang gemar membaca Al-Quran dan memahami tafsirnya tetapi sayangnya ia tidak mengamalkan apa yang telah difahami. Allah ni pun kena pada kita jugalah tuan-tuan ni. -tuan, eh? Rajin belajar ni. Kuliah dengar tuan-tuan, bukan setakat dengar kuliah, menyampaikan kuliah. Masya-Allah tuan-tuan. Nah, ha jadi tuan-tuan ni. -tuan, eh? Jadi sebab tu tuan-tuan ni, eh? tuan-tuan yang ada melihat menonton video ini, saya doakan untuk tuan-tuan dan juga diri saya sendiri. Jadi tuan-tuan pun doalah untuk saya. Apa yang kita dengar, apa yang kita tahu, apa yang kita faham tuan-tuan ni -tuan, eh? minta pada Allah supaya Allah permudahkan kita semua, Allah timbulkan dalam hati kita semua kegairahan untuk mengamalkan petunjuk daripada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Jangan sampai kita ni ada setengah golongan tu Quran hadis Nabi dia tak tak minat. Yang dia minat pengajaran yang tidak tahu asal usulnya tuan-tuan. Nah, ayat tu tak berapa bestlah tuan-tuan eh. Kita tumpukan kepada petunjuk yang kata Nabi kalau kita pegang dua perkara ni, kita tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitu Quran hadis Nabi, tuan-tuan. Utamakan yang ni dulu. Kadang-kadang saya duk perhati dalam hidup saya lah, tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni, uh, duk perhati amalan kita ni, yang Nabi ajar tu kita agak kurang. Kita lebih suka kepada yang tidak diajar oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Itu terbalik, tuan-tuan, dalam hidup kita. Ha? Ha, jadi, tuan-tuan ni, -tuan, kita utamakan petunjuk. Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan ni kemudian baru kita tumpukan sebab untuk memahami Quran dan hadis Nabi juga petunjuk daripada ulama jangan kita apa nama membelakangi ulama tuan-tuan ni ha jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sebab Quran hadis Nabi boleh kita fahami hanyalah tuan-tuan ni daripada syarah-syarah yang disampaikan oleh ulama-ulama yang muktabar tuan-tuan sebab dia orang lebih memahami tuan-tuan ni. Kita baru belajar ni, ikutlah petunjuk dia orang. Okey tuan-tuan, sidang jamaah dan rahmati Allah. Kemudian tuan-tuan. Allah. Kemudian yang ke-14. Sebahagian wanita ada yang terlalu gairah berpuasa dan kia Ramadan bersama umat Islam lain sehingga dia sanggup menelan pil untuk menahan haidnya. Oh ni ada juga manusia macam ni tuan-tuan. eh? Ta. Tahan haid dan nifas. nifas tak ada lah. Haid ni sebab dia nak gairah melaksanakan ibadat dalam bulan Ramadan ni. Tuan-tuan ni dia tuan-tuan. Ta, uh, sampai tahap makan pil supaya jangan datang bulan ataupun haid tuan-tuan. Sebenarnya yang lebih baik ialah ia jangan berbuat demikian. Eh? dia hendaklah redha dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi datahi ni orang panggil ABC. Apa makna ABC? Allah bagi cuti. Nah. Ha, jadi tuan-tuan ni Allah mana dia bila kita datahi itu, tuan-tuan bukan makna kita tak boleh nak buat amal ibadat. Kita tetap juga dengan kita tidak melaksanakan solat sebab haid, itu juga berpahala. Bayangkan orang yang haid pergi solat bukankah berdosa betul tak zaujati habibati ha jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah jadi tuan-tuan kita jangan tuan-tuan ni sebab kalau kita menahan fitrah sedemikian banyak doktor yang menyebutkan kepada kita dia boleh membawa kepada mudarat tuan-tuan ha ikutlah fitrah kalau setiap bulan kita datang biarkan itu fitrah yang Allah tetapkan pada diri kita. Eh? Ha? Jangan duk, duk, duk lawan fitrah. Eh? Ha? Jadi tuan-tuan, Sidang jamaah rahmati Allah. Kecuali waktu-waktu tertentu lah tuan-tuan. Eh? Sebab waktu kita pergi haji dan umrah itu ada ulama' muzakar haji dia ada mengharuskan. Eh? Ha? Tapi kalau tak makan ubat adalah lebih afdol dalam kehidupan kita. Okey tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Uh, mungkin setakat itu saja uh, beberapa sikap yang dituliskan dalam buku ini eh, sikap manusia yang sedang berpuasa eh, yang disebutkan dalam buku ini iaitu terdiri daripada 14 yang dikemukakan pada ini jadi tuan-tuan saya rasa untuk perkongsian kita pada petang ini sebelum kita sama-sama berbuka puasa sekejap lagi saya mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum Mudah-mudahan Allah menerima amal ibadat puasa kita dan ibadat solat kita, baca Quran kita, zikir kita pada hari ini semuanya tuan-tuan secara full pahala dia tuan-tuan. Secara penuh pahala yang dikira di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kalau ada kekurangan mudah-mudahan Allah bagi pahala yang penuh jugalah kepada kita semua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan cuba bincangkan balik eh, perkara-perkara yang berkaitan dengan Ramadhan eh, Ramadan ataupun yang lain-lain tuan-tuan Jadi setakat itu saja tuan-tuan eh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih kepada semua yang sudi menonton. Mudah-mudahan kita berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu